Laptop ni saya letak tepi. Sekarang saya nak fokus gunakan saya punya komputer tepi ni. Komputer ni fully saya on 24 jam menggunakan tenaga solar. Situ saya punya bateri solar dan saya ada solar panel kat atas bumbung saya. Untuk projek ni saya memerlukan mini PC. Yang ni saya dapat daripada Asus PN series punya. Buka kejap. Oh, dia bagi keyboard dengan mouse. Ini mini PC dia. Audio jack, ada micro SD card slot, USB type C, USB type A. Ada apa lagi? Tu power button. Kalau kita pergi pusing kat belakang dia, kita tengok ada apa. Ada 2 HDMI output, ada satu USB type C yang support display, LAN connector, USB type A dengan power input. Alright, apa saya nak buat dengan mini PC ni? Kalau untuk orang yang tahu pasal saya punya studio sebelum ni, saya kalau buat live streaming, saya akan gunakan mini PC sebelum ni. Tapi mini PC yang saya dapat dulu tu pakai Ryzen 5, tapi yang 3500U punya. Sekarang Acer belanja saya satu lagi mini PC ni yang laju sikit. Saya nak cuba replace. Sebab sebelum ni saya kalau buat live, saya pakai MacBook ni. Tapi kalau boleh saya tak nak pakai MacBook. Sebab saya tak nak saya punya workspace ni jadi sempit bila saya buat live. Sebab saya kadang buat live, orang tanya macam-macam. Saya nak letak barang-barang equipment saya atas ni, nak mudah presentation. Leceh pakai kalau ada laptop kat sini, sebab dia macam mengganggu workspace saya kan. Sebab tu lah saya nak try pakai mini PC ni. Nak tengok mampu tak dia handle task saya punya multiple live streaming ni. Saya nak buka dalam dia kejap, buka skru ni, nak tengok apa saya boleh upgrade. Okay. Alright, kita nampak storage dia 256GB. Boleh lah. Kita ada RAM 8GB. Dia boleh ada additional satu lagi slot RAM kat sini. Okay, kita boleh sumbat RAM kat situ. Lagi apa lagi? Sini kita ada micro SD card reader. Kalau nak besarkan lagi storage, kita boleh tambah dekat sini. Alright, settle. Tutup balik lah. Saya tak upgrade apa-apa sebab tujuan dia untuk study dan live streaming saja. Okey, tengok sini, input dia 19V dan dia boleh pergi sampai 65W. Tapi kita tak guna banyak ni sebenarnya. Power DC ni rasanya 12V kita boleh support. Ini DIY power supply daripada sistem solar saya. Dia punya voltage dalam 13V lebih macam tu. Kalau macam sekarang ni 13.2. Sebenarnya dia lebih lagi. Okey, saya try cocok. Okey, cocok display pula. Power dah ada, display dah ada. Tengok, dah hidup Okey, saya try update. Okey, dia punya usage dalam 50% lah. Tengok berapa power dia gunakan. Lebih kurang 20W. Alright, walaupun spesifikasi ni dia tulis 65W maximum, tapi saya dah test tadi bila dia capai CPU tu dalam 80% macam tu, dia punya power kita guna dalam 30W lebih ke 40W macam tu. Kira 40W lah bila kita guna maximum. Jadi kalau sekadar 40W maksimum dan bila dia tak ada benda dia buat idle, dia guna dalam maybe dalam 5W ke 8W macam tu, tak banyak. Maksudnya saya punya mini PC ni memang fully boleh cover power dia. Saya boleh on 24 jam hanya gunakan saya punya power solar kat luar tu. Andai kata saya buat live streaming, saya nak tengok berapa banyak power yang digunakan oleh mini PC ni. Okey, ini CPU resource saya. Okey, dan power yang saya gunakan sekarang dalam 20W sahaja. Okey, tengok ni. Kalau sebelum ni saya pakai laptop tau. Saya ambil keyboard ni kejap, saya alih kejap. Tak tepi. Okey, bayangkan bila saya buat live ke apa kan, laptop letak sini. Tengok space saya. Sempit. Dia makan banyak ruang. Saya tak suka. Saya letak tepi kejap keyboard. Nampak tu? Bila saya buat content education, saya kena study macam-macam, research macam-macam guna komputer. Sebab tu saya perlukan komputer kat meja saya dan kena ada ruang yang luas untuk saya buat video. Sebab tu kalau boleh saya nak alihkan macam ni. Nampak biar lapang, senang saya nak buat content. Okay, ini tak keyboard. Still adalah makan ruang sikit keyboard ni. Adalah sikit, tapi keyboard ni saya boleh alihkan sebenarnya. Sebab saya dah buat space keyboard ni letak dekat belakang monitor gitu je. Letak belakang situ. Ada slot situ saya dah buat DIY. Kan kemas. So meja saya lapang. Nak study senang, nak eksperimen pun senang. Itu target saya sebenarnya. Setelah saya live streaming 2 platform, Facebook dan YouTube selama 1 jam setengah. Okey, dia tidak panas. Dan tadi suam gitu je. Kalau sebelum ni lebih panas. Tak ada hiccup. Bila buat live, ianya lebih baik daripada MacBook M1 saya ni. Yang ini lebih bagus sebab MacBook M1 ni dia tidak berapa reliable lagi kalau kita nak buat benda yang advance. Still Windows device lebih reliable kalau benda yang pelik-pelik macam ni. Macam software engineering,
live streaming, broadcast, Apple memang susah nak lawan lah. Mungkin ada yang di kalangan korang tertanya, kenapa saya nak sangat hidupkan PC saya selama 24 jam, ataupun saya punya mini PC ni kenapa saya nak buat on 24 jam. Pertama adalah saya nak reduce interruption. Saya tak nak kalau bila saya datang dekat saya punya studio ni, saya nak akses komputer ke apa, saya kena buka komputer. Saya tak mau. Saya nak biar komputer tu sentiasa terbuka. Saya masuk je dalam studio, komputer tu memang dah terbuka. Selain melapangkan meja saya nak mudah rujuk tau. Senang nak akses. Nak akses email ke, Facebook, YouTube, semua mudah. Saya nak akses WhatsApp pun senang. Sebab dia dah loading awal-awal kan. Lepas tu standby Bluetooth headphone sini, senang saya nak dengar apa-apa. Okey, sekarang agak-agak kan, berapa tenaga yang mini PC ni akan gunakan setiap hari? Kita kira. First, power masa idle, masa kita tak guna apa-apa, saya tengok dalam 5 watt macam tu dia gunakan tenaga. 5 watt. Bila saya gunakan untuk buat kerja ke apa, saya guna dalam 20 watt. Dalam 50% lah penggunaan dia. Sekarang, satu hari P untuk sehari berapa kita gunakan? Kita kali je 6 jam kali 20. Ini agak-agak saya lah, sebab satu hari tu maybe 6 jam saya guna komputer. Tambah dengan 18 jam kali 5 watt. Maksudnya 18 jam sehari saya tak guna sangat. Total 120 watt jam tambah 90 watt jam, sama dengan 210 watt jam. 210 watt jam tenaga yang digunakan dalam masa satu hari. Secara average lah. Saya punya sistem solar tu, dia punya bateri tu dalam 2400 watt jam. Jadi memang banyak sangat balance saya punya tenaga solar. 2400 watt jam tu hanya saya punya bateri. Saya punya solar panel ke atas rumah saya tak adalah besar sangat. Dalam 400 watt. 400 watt, kalau satu hari dia boleh harvest dalam 4 jam. 4 kali 4 dalam 1600 watt jam satu hari. Itu tenaga yang saya boleh harvest daripada matahari setiap hari. Sini 210 watt jam saja. Jadi memang lebih sangat. Walaupun sudah ditolak dengan kamera, ditolak dengan saya punya barang-barang kat sini, dan juga tolak saya punya sistem hidroponik, memang ada banyak lagi lebih. Saya boleh jadikan saya punya monitor ni pun guna tenaga solar juga. Tapi itu video akan datang. Kalau sekarang ni monitor ni gunakan Lilitrak sebab dia pakai AC. Saya kena kopak saya punya monitor ni dan saya kena tengok converter dia tu hasilkan berapa output. Kalau monitor saya ni boleh run untuk 12 volt punya sistem, saya boleh bypass dia punya converter, cabut buang converter dia, direct connect daripada sistem solar saya terus ke monitor. Itu video lain, saya kena eksperimen dulu. Mini PC saya tu dah boleh run menggunakan tenaga solar. Lepas tu pula dia punya speed okey. Saya berpuas hati. Saya boleh buat live lama-lama, tak ada masalah. Dia pakai Wi-Fi 6 sama macam sistem Wi-Fi saya pakai Wi-Fi 6. Sekejap, saya nak test speed test sekejap. Ping saya okey. Ni download. Sekarang test upload pula. Upload download okey. Okey, speed internet pun okey. So itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ini bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.